Uh, Tuan Speaker, saya tak ada masalah uh, kalau sesuatu syarikat nak buat uh, CSR termasuk syarikat GLC Tetapi uh, masalahnya uh, dengan 1MDB ialah mereka tidak membuat keuntungan uh, di Malaysia Dan keuntungan yang dibuat, yang yang didapati daripada 1MDB sekarang uh, yang dilaporkan di surat kabar di Age uh, Sedang disimpan di luar negara di Cayman Island jadi ke ke keuntungan sebanyak 2. kalau saya tak silap 2.9 bilion US dollar ni yang disimpan di luar negara ni kenapa tidak di, diambil balik untuk mengurangkan hutang uh, 1MDB sebelum dibuat listing Itu adalah soalan yang pertama soalan yang kedua, kedua ialah sebahagian daripada uh, nilaian 1MDB ialah oleh kerana uh, revaluation of the land in TRX dan revaluation ini uh, kita tak tahu sama ada telah meningkat ataupun tidak. Tetapi uh, mengikut akaun 2011 yang saya dapat, uh, apa ni, penilaiannya telah menambah uh, untung or, or, ataupun dengan izin profit on paper sebanyak 800 uh, juta ringgit. Dan saya faham uh, untuk akaun 2012 dan uh, 2013 uh, profit on paper ini juga akan naik. Tapi ini bukan untung yang sebenarnya. Ini untung dalam paper saja, on paper profit ni. Jadi adakah ini menunjukkan bahawa hutang a uh, 1MDB 1MDB adalah begitu tinggi dan sebagai uh, going concern memang sesuatu yang perlu di, dikaji dengan uh, begitu serius dan juga apa yang sedang berlaku kepada profit yang telah di di diletakkan uh, di Cayman Island kenapa ia di, tidak dibawa balik kepada Malaysia terima kasih uh, uh, menteri sikit okay. sikit lagi uh, saya ada I have concern lah saya tentang CSR yang di uh, yang dijalankan uh, oleh apa ni 1MDB. Sebenarnya corporate dia punya ultimate motif adalah untuk make profit. Okey. Tapi saya yang saya tidak pertikaikan dia nak bagi berapa duit kepada uh, Sabah Sarawak untuk bina sekolah dan sebagainya. Tapi saya punya concern adalah kerajaan. Kenapa kerajaan bagi tanah kepada 1MDB pada RM105 per square feet. Tetapi sekarang MDB dia telah menjualkan tanah mereka pada RM3,500 ringgit per square feet. Ini keuntungan yang amat terban, terlalu banyak, terlalu besar. Dan kalau nak katakan membantu rakyat di Sabah dan Sarawak, kenapa kerajaan tidak open tender TRX, tanah-tanah TRX ambil ke kalau open tender kita jual pada kad, katakan 2000 uh, ringgit satu square feet pakailah guna gunalah wang tersebut untuk membantu rakyat Sabah dan Sarawak kenapa kita kena bagi 1 MDB yang menggunakan pelbagai uh, dangerous uh, what you call uh, dangerous monetary game ya, yang sekarang yang hutang yang terlalu tinggi dan menyebabkan sekarang terpaksa kita jual tanah kerajaan yang begitu uh, prime land kepada mereka pada kadar yang begitu ber, uh, rendah. Sepatutnya kerajaan patut ambil jual tanah prime land uh, pada kadar yang uh, lebih tinggi dan ambil duit tersebut bantu rakyat. Ini adalah tanggungjawab rakyat, atau uh, tanggungjawab kerajaan. Tanggungjawab kerajaan bukan membantu syarikat-syarikat seperti 1MDB. Dan Uh, pertama, mengenai dengan isu uh, KMNL, ini telah saya sentuh dalam perbahasan lalu. Ini duit ini adalah dari keuntungan daripada Saudi uh, Petrol. Dimasukkan ke situ untuk pelaburan uh, sebagai transit, ya, kita kena sebagai transit kerana 1MDB terlibat dalam berbagai uh, bidding masa itu untuk sektor, uh, sektor uh, energi, uh, sektor energi, ya. Jadi apabila dapat bidding tu nanti mereka akan pindahkan. Dalam konteks ini uh, pihak 1MDB telah dapat projek 3B yang nak buat di Jemaah itu. Jadi mereka telah dapat dan mereka akan pindahkan uh, duit tersebut untuk pelaburan dalam projek Jemaah uh, uh, tersebut. Kemudian berkenaan dengan tanah ya, uh, saya nak jelaskan di sini. Itu sebab awal tadi saya kata 1MDB adalah syarikat milik kerajaan. Syarikat milik kerajaan ini satu dari segi kerajaan, kerajaannya bagi mereka satu juta ringgit sebagai PR capital. Kemudian yang lain dibagi secara in kind. Jadi inilah tanah yang dibagi secara in kind oleh kerajaan. Apabila kita lihat dari segi TRX, ya, adakah ia patut bagi kepada swasta atau 1MDB? Kerajaan pilih untuk bagi kepada 1MDB. Kenapa? Saya telah sentuh tadi, bila kita nak laksanakan TRX, TRX ini adalah satu kluster. Kluster untuk Uh, sektor kewangan ke arah kita nak jadikan sektor kewangan negara ini satu hub antarabangsa kita lihat uh, baik di di US baik di UK baik di Germany baik di Singapura Hong Kong dia ada tu ada hub apa ada kluster kewangan jadi di abad 21 dia tidak boleh lagi nak jadi nak jadi satu hub di sini letak satu bank dia tak mau macam itu dia kena ada satu kluster jadi yang itu kita nak banner itu satu kedua untuk melaksanakan itu kita perlu kepada rakan strategik. Siapa rakan strategik kita? Apabila melihatkan melibatkan MDB sebagai agensi kepada kerajaan, dia boleh dapat G2G punya hubungan. Begitu juga dia boleh dapat rakan strategik, umpamanya jemaah. Macam mana dia boleh menang tender tersebut kerana dia dia buat joint venture dengan Toshiba, ya satu syarikat yang mempunyai kepakaran begitu tinggi untuk melaksanakan projek itu. Jadi projek ini adalah berlainan daripada projek-projek lain. Yang dan yang disebut. Dan saya menyatakan tadi dari segi hutang eh, dari segi hutang tadi, saya dah menyatakan bahawa uh, hutang ni kita boleh lihat dari segi diri kita. Dan sihat eh. Kita hutang tinggi kita beli rumah. Dan kemudian kita tak mampu bayar. Tiba kita bawa anak kita tolong kita bayar. Dalam konteks syarikat, bila kita kita membiayai membiayai satu projek, dia ada dua sumber hutang. Uh, dua sumber pembiayaan satu hutang satu equity jadi yang ini IPO tersebut akan ada new capital injection yang akan melonjakkan equity daripada 1 bilion lebih kepada 13 bilion yang ini akan akan mengurangkan pinjaman tadi oleh kerana akan berlaku pembayaran sebanyak Menteri, 10 Batas, billion. Okay. ya, 10 bilion okay. terima kasih uh, terima kasih terima kasih Menteri terima kasih uh, yang betul saya nak apa ni on the same point. Just sikit saja. Saya kalau yang buat menteri ni menjawab saya selalu rasa seronok lah Tapi hari ni saya nak tahu apa ni. Tadi ada jawab soalan yang ditanya yang yang buat menteri tak jawab lagi. Bahawasanya diberi kepada MDB tanah dan uh, nilainya sekian tetapi dijual dengan tanpa tender. Itu yang dia cerita. Kiranya di, di tender mungkin apa ni pendapatan kepada MDB lebih lagi. Itu soalan yang ditanya oleh yang Berhormat tadi belum dijawab yang uh, pendapatan celah lapas. Baik. Terima kasih. Ya, Tuan, betul, terima kasih wak menteri. Uh, jawapan yang diberi oleh Yang mak Menteri tadi berkaitan dengan hutang yang ditanggung oleh 1MDB sekarang dengan gearing ratio sebanyak 15 kali. Kenapa 1MDB sering diasak tentang soal hutang ini? Cuma saya nak tanya, setuju ke tidak Yang Menteri bahawa hutang ini perlu dilihat Daripada dua perspektif Sebab kadang-kadang bila diasak Pasal hutang, seakan-akan hutang ini Menjadi satu benda yang Begitu salah dan seakan-akan macam berdosa pula pun. Sedangkan hutang ini memang di dalam Islam pun Dibenarkan dan diizinkan Malahan dalam Quran pun Allah Ta'ala sebut Iza tadayantum bidain Ila ajali musamma faktubuh Islam pun benar bila kamu nak berhutang dengan jumlah hutang tertentu pada waktu tertentu maka tulislah maknanya kena ada hutang kena ada jumlah dan kena ada kontraknya itu Islam aja dalam Quran Persoalan yang wajar yang dijawab oleh menteri adalah tentang soal pengurusan hutang Soalan saya apakah dengan gearing ratio 15 kali itu out of 15 times of gearing ratio pada waktu dan saat ini has 1 MDB ever defaulted dalam any of the borrowing payment pertama yang keduanya tentang pembelian ataupun pemberian ataupun penjualan tanah TRX apakah pihak kerajaan melihat dengan penjualan yang diberi kepada 1 MDB dengan harga yang dikatakan jauh lebih rendah daripada market price bertujuan untuk di, dilihat secara multiplier effects Bukan hanya pada soal real estate play Mana jual dan beli sahaja semata-mata Keuntungannya hanya bersifat sementara Tetapi nak melihat Secara multiplier effect A spin off effect untuk jangka masa yang lebih panjang Terima kasih Tansil tua, Pertama tentang yang tanah dimasukkan tadi Saya ingat lebih kurang 8 hektare Tak silap dia dalam proses ya. Dia sebenarnya kita mesti lihat apa dia matlamat uh, Toraz Exchange. Saya kata tadi kita nak buat kluster. Bila kita kata kluster tu, apa kita nak buat? Kita akan bina bangunan dan akan disewa. Ada juga syarikat-syarikat yang dia mau buat bangunan dia sendiri Jadi ini berbeza dari segi kita buat tender pasal kita nak nak melahirkan satu kluster. Uh, kewangan untuk jadi multiplier effect seperti kata yang Muhammad tadi untuk jadi uh, financial hub itu dia tansiim tua uh, kedua yang Muhammad menyata, menyatakan tentang hutang tadi ya saya menyatakan kalau kita lihat sekarang ni kata kita lihat pada tahun 2013 dia punya year end 31 uh, March 2013 ya hutang pada masa itu 36.25 bilion keseluruhannya pada bulan September 2013 mana terkeluar daripada financial year end 31 Mac, mana akan masuk dalam financial year end 31 Mac 2014, dia berupaya bayar 1.4 bilion. Jadi hutang yang yang masih berbaki adalah 34.85 bilion. Jadi bermakna bukan saja ia tidak pernah default tapi kemampuannya untuk membayar hutang tersebut. Dan saya menyatakan tadi apabila kita buat restructuring dari segi financing ada ada bahagian hutang, bahagian equity injection, net worth dia panggil. Jadi apabila kita buat IPO nanti, ya, IPO ni akan melonjakkan uh, bahagian net worth. Bila kita kata gearing nanti akan turun kepada 2% peratus eh. dan ini akan terlibat pembayaran sebanyak 10 bilion ringgit. Datuk Tuan Ketua, uh, GST salah satu isu lagi. GST ni kita telah bincang uh, banyak kali ya. Antara uh, perkara yang dibangkitkan tentang GST ini yang selalu menjadi isu kekuatiran uh, kepada ahli parlimen adalah ataupun kepada rakyat sekali lah adalah berkenaan dengan dengan kos yang dikatakan akan lebih tinggi. Pertama sekali kita akan akan menggantikan uh, sales tax dengan GST. Ini berbeza dengan Singapura. Singapura bila bila memperkenalkan GST itu adalah cukai baru. Dan apabila ada 660 buah negara telah melaksanakan GST, kita membuat penilaian dan kajian semua. Dan kita, selepas daripada itu kita kaji pula secara terperinci uh, dari segi dari segi uh, uh, kesannya kepada CPI. Dan kita kata bahawa kesan kepada CPI adalah uh, 1.8% dan kita mesti ingat 1.8% bukan melibatkan semua produk. Karena ada produk-produk essential tersebut yang langsung zero rated dari segi GST. Kedua, kita buat penilaian secara lebih mendalam lagi. Sampai kita lihat dari segi sektor uh, perumahan, banyak benda kesan dia. Kita buat sektor uh, kesihatan ya. Kita sampai kepada peringkat dialysis center, uh, Caesarean birth, orthopedic kita lihat berapa. Kerana ada sebenarnya individu kadang-kadang tidak tahu bahawa sekarang sebenarnya mereka membayar cukai sales and service tax. Seolah-olah sekarang ni kosong. Bila di GST dikenakan, maka akan akan tinggi kenaikan harga tersebut. Dan kita telah buat kajian tersebut dan kita berani memberi perakuan bahawa kenaikan itu tidak akan tinggi atau setengahnya langsung tidak ada kenaikan. Umpamanya dari segi dialysis center, kita dapati bahawa kosnya uh, akan jadi lebih murah. kerana setengah daripada produk yang beli item yang dibeli adalah pada uh, 10%. manakala bawah GST dia jadi 6%. sehingga kan kita membuat kajian pula kepada isi isi rumah uh, household punya expenditure. ya. Yeah. kita kita buat survey dari segi household expenditure. soalan katalah soalan. katalah orang yang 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 berpendapatan RM2000 Bagaimanakah pattern perbelanjaannya? Pattern perbelanjaan lebih kepada essential item. Dan kita dapati bahawa uh, individu yang yang pendapatannya uh, RM2,000 uh, satu bulan keluarganya, dia akan membayar, sekarang dia bayar uh, sales service tax RM36. Bila kita gunakan GST, ada ada harga-harga yang naik sikit, dia akan bayar RM51 satu bulan. Bermakna satu bulan dia akan bayar lebih daripada sekarang RM15. Dikali dengan RM12, mana RM180. Dan ini yang kita bagi bantuan RM300. Maknanya ada lagi saving lebih kurang RM120.